InsyaAllah kita akan mulakan sedikit pembacaan kitab Sambungan tentang Ilaj Rawatan Bad Nazri Masuk kepada Akwal Salafus Salihin Bahagian kedua insyaAllah Jadi berkenaan dengan rawatan Bad Nazri ini Kita telah membaca rawatan melalui jendela Al-Quran yang kedua, rawatan melalui jendela ahadith dan yang ketiga rawatan melalui aqwal salafus salihin dan aqwal salafus salihin itu mengandungi dua bahagian bahagian yang pertama semalam kulasannya adalah hendaklah kita menukar khayalan kita bila melihat wanita bukan mahram kita kena tukar khayalan kita sama ada kita tumpu kepada benda lain yang lebih menarik ataupun apa saja benda yang boleh memesongkan pandangan kita daripada ghairah mahram ataupun kita tukar khayalan kita kita gambarkan apa yang kita tengok itu wanita yang hodoh kusuk, masai bibir yang tebal hidung yang penyek dan sebagainya dan bahagian yang kedua ini rawatan mengikut aqwal salafus salihin adalah rawatan bagi bad adalah hendaklah kita memberi hukuman kepada nafsu kita kita bagi kita tetapkan sejenis hukuman denda ya kepada nafsu kita cara Tarikan yang kedua untuk kita mengelakkan daripada bab nazri adalah Insan hendaklah menentukan sesuatu jenis hukuman Untuk dirinya sendiri Kenapa hukuman ataupun denda ini merupakan satu jenis taklif kepada nafsu kita Kesakitan kepada nafsu kita Dan hendaklah hukuman yang kita letak itu mestilah hukuman yang lebih berat Daripada kelazatan memandang raya mahram itu sendiri Lihatlah dengan uh, uh, sedikit demi sedikit uh, Nafsu kita akan uh, terhenti Daripada adat kebiasaan memandang Ataupun adat kebiasaan memandang orang-orang Adat kebiasaan kita ni pandang sana, pandang sini Tengok sana, tengok sini Tak lepas kat luar Dalam TV, dalam telefon dan sebagainya Jadi bila kita menetapkan sejenis hukuman Untuk nafsu kita Menyebabkan nafsu kita menjadi berat maka nafsu kita akan mudah terhenti daripada bad nazari. Hadrat Maulana Ashraf Ali Tanwi rahmatullah alaihi berkata seseorang yang uh, tertimpa dalam masalah buruk pandangan tak dapat jaga mata ini hendaklah baginya menetapkan denda baginya solah nawafil sebanyak 20 rakaat. Ha, dia kena letak tadi dia kalau lepas ni kalau aku terpandang dengan sengaja mana-mana wanita ghairah mahram aku akan semayang sunat sebanyak 20 rakaat. sebanyak 20 rakaat. Ha. Maka sehari dua hari, dalam masa dua tiga hari, nafsu kita akan terasa terbeban. Maka insya Allah nafsu kita akan terhenti daripada bad nazri. Maka syaitan pun akan kata, orang ini sekali aku... Aku aku nodai dia, aku memperdayai dia sehingga dia terlibat dalam memandang ghaib mahram sekali saja akan tapi dia denda dirinya sendiri sehingga 20 rakaat sama dengan 40 kali sujud. Jadi syaitan kata takut-takut disebabkan satu dosanya akan menukarkan segala segala dosanya itu kepada kebaikan kata syaitan. Maka ianya menyebabkan seluruh usaha aku sepanjang hidup Ha, akan jadi sia-sia kata syaitan. <coughs> Maka akan mudahlah bagi seseorang itu meninggalkan bad nazri. Ha, jadi kita kena letakkan ha, kita kena tayin sendirilah denda kita untuk kita. Contohnya kalau aku terpandang aku nak puasa tiga hari seterusnya kan. Kalau aku terpandang wanita ni aku tak nak tidur sepanjang malam, aku nak berzikir sepanjang malam. Ha, kalau aku terpandang ni aku nak sedekah dan sebagainya. Kita kena letak denda untuk diri kita. Ini cara ulama mengajar kita untuk didik nafsu kita. Yang kedua, seorang masyai berkata, seorang buzruk berkata, orang yang mana tabiat dia suka makan minum ni, suka sangat makan minum ni. Kan? Maka hendaklah dia uh, menetapkan menetapkan bagi dia untuk berpuasa berturut-turut sebanyak 3 hari sebanyak 3 hari inilah dia berpuasa ha, dia letak denda untuk 3 hari berpuasa supaya nafsu ni yang akan tertunduk lama-lama tidak ada lagi syok dan zok terhadap makan sana sini bila mana perut dah menjadi lapar maka semuanya akan akan terkawal seorang so, buzrul lagi berkata orang yang orang yang terlibat dalam dosa bat nazri ni orang yang tak dapat jaga mata ini, orang yang terlibat dalam dosa jaga mata ini, hendaklah, kalaulah dia orang miskin, kan, kalaulah dia orang miskin, hendaklah dia keluarkan sedikit harta, lalu dia tetapkan sedekah di jalan Allah itu sebagai denda dia. Ha, dia, dia, dia janji pada diri dia, kalau aku terpandang dengan sengaja mana-mana, wanita gair mahram hari ini, aku akan sedekah sebanyak 100 ringgit. Aku akan sedekah sebanyak seratus ringgit contoh. Ha, untuk orang miskin macam kita ni seratus ringgit banyak lah. Ha, tapi untuk orang kaya, ha, dalam ni ramai orang kaya, Abdul Latif, orang kaya semua ni. Kan, letak seribu ringgit contohnya. Ha, barulah nafsu dia tadi akan tertunduk dan lama-kelamaan dia akan ter ha, bebas daripada dosa memandang wanita khair mahram. Seorang syekh lain berkata bila mana nafsu kita mengajak kita ke arah bab nazri bila nafsu kita mengajak kita ke arah uh, buruk pandangan ini maka hendaklah dia duduk berseorangan dalam bilik suluk ha duduk berseorangan kemudian dia buat uh, dia buat seolah-olah bentuk kayu melalui kain kain serban, kan kayu ke dia buat masalah macam bentuk rotan ataupun bentuk kayu Hendaklah dia pukul diri dia sendiri di atas belakang. Sebanyak mungkin. Pukul atas belakang. Dan dia kena khayalkan dalam fikiran dia pada hari kiamat nanti. kalaulah aku kena pukulan. Kalaulah aku kena pukulan malaikat atau perotan daripada malaikat. Apa akan jadi? Ha, dia kena cari apa itu kain. Balut-balut buat macam kayu pemukul macam tu. Dia kena pukul belakang dia. Ha. Orang syiah tu dia pukul orang ni betul kan apa tu dengan apa dengan pisau dan sebagainya tak kita dengan dengan kain tuala je tapi buat bentuk dia keras sikit pukul belakang kita dan sematkan dalam fikiran kalau hari kiamat nanti aku dipukul dengan rotan oleh malaikat apa akan jadi pada diriku maka dengan cara ini uh, Adat uh, memandang hari muharram itu sedikit demi sedikit akan jadi lenyap hmm. alhamdulillah Kemudian tajuk seterusnya adalah uh, menu, menu mujarab penulis kitab. yakni ini uh, Syekh, Haji Raji Syekh Zulfiq Ahmad Al-Syafani, dia kata uh, menu mujarab aku terhadap kali ini. Ha. Di bawah ini aku sertakan beberapa menu ataupun tips yang mana penulis sendiri uh, ataupun muta'alliqin penulis, ini anak-anak murid Syekh yang mana mereka telah mendapat faedah yang besar daripada cara ini yang mana cara-cara untuk kita mengelakkan daripada bad nazri ini ada beberapa di sini saya akan baca ketika mana ada peluang untuk melakukan pandangan yang buruk itu perlu kita elakkan ha perkara yang paling kita kena jaga-jaga adalah uh, peluang ataupun di tempat yang mana kemungkinan boleh terjadi pandangan yang buruk tadi tempat yang mana kita tak dapat kawal mata kita tadi ha, contohnya kalau kita terpaksa pergi ke kawasan kenduri kendara tempat orang kahwin yang mana ber, ber apa itu ikhtilat ah ha, ber, bercampur bau di antara lelaki dan perempuan yang ghair mahram maka kena kalau seboleh mungkin kita kena elakkan sebaik-baiknya tempat uh, walimatul urus, tempat kenduri kendara tu setengah orang yang dia pandai dia tahu benda ni dia buat asing-asing perempuan belah sana orang lelaki belah sini. Tapi kalau kita tahu tempat itu ada makhluk bercampur lelaki perempuan seboleh mungkin kita elakkan kalau kita tak dapat jaga mata. Hmm. Kalau satu tempat itu ada dua jalan maka kita hendaklah ikhtiarkan jalan yang mana uh, kita boleh seboleh mungkin mengelakkan pandangan yang buruk. Hmm. Sekiranya kita terpaksa ketuk pintu rumah orang, janganlah kita ketuk pintu betul-betul di depan pintu tadi, hendaklah kita berdiri, berdiri sedikit ke arah kanan ataupun kiri pintu. Takut-takut kalau budak-budak dengan tiba-tiba buka daripada dalam rumah, maka kita akan nampak aurat rumah tersebut. Ya, mungkin perempuan dalam tu tak sempat tutup aurat dan sebagainya. Kalau kita terpaksa safar, naik flight, bus, train dan sebagainya. Kalau terpaksa pergi kepada kaunter tiket. Ha, kalau terpaksa bercakap deal dengan oh, wanita-wanita From frontliner di situ. Hmm. Dan kalau kita perhati kalau ada kaunter-kaunter yang terdapat lelaki, seboleh mungkin kita pergi kepada kaunter lelaki. Ha, jangan pergi kepada kaunter perempuan. Ha, setengah daripada kita ni tengok kaunter mana yang cantik sekali. Nak pergi kaunter tu. Kontor nombor tiga nampak dari licin sikit pergi kontak. Tak, kita cari mana yang lelaki ada. Mana ada perempuan, seboleh mungkin kita elakkan. Ha, kita sekarang ni tengok mana yang orang tak ramai. Di situ kita duduk pergi. Ha, tapi orang takut dia tengok mana lelaki. Kontor mana yang lelaki dia tunggu walaupun terpaksa beratur panjang. Ketika mana kita terpaksa safar dalam kereta ataupun mana-mana uh, transport. Jangan kita tumpukan pandangan kita kepada... Uh, kereta, ke arah kereta yang lalu lalang depan kita Seboleh mungkin hmm, hmm. Mungkin dalam kereta tadi ada perempuan Wanita yang driver itu perempuan dan sebagainya Maka uh, kita tertumpu pandangan padanya Maka rosaklah hati kita hmm. Ketika kita bersafar dalam bas Kereta api, flight dan sebagainya uh, Seboleh mungkin kita keluarkan kitab majalah, kitab dan sebagainya, kita buat-buat sibuk. Kalau buat sibuklah kita kena keluarkan kitab dan kita mentelaah kitab, menghabiskan waktu yang ada. Dan sekiranya kita terasa letih, dah letih dah baca kitab. Kita ni kitab fleksibel kan? kitab kita ada di mana saja. Ha ni kitab kita Quran pun itulah, kitab pun itulah, beli tiket pun itulah semua kitab kita. Kita pun wahidun. Ha kita. Jadi kita keluarkan kitab, buku dan kita baca dan bila rasa letih, maka hendaklah kita tidur. Kalau tak tak lena, tak boleh tidur, maka kita duduk dengan niat muraqabah. Duduk dengan niat muraqabah macam tu, Berapa ketika. Ha. Duduk. Kenapa kalau kita buka mata, kita tutup mata? Kalau kita buka mata, bimbang takut-takut di antara musafir itu ada perempuan dan sebagainya, maka bahayanya di situ. Hmm. Ketika mana kita berjalan di jalanan, mata kita hendaklah pandang ke bawah ha. Setakat mana pandang ke bawah Supaya bila kita hampir kita nampak Daripada kaki orang yang berjalan Langkah yang berjalan itu Kita boleh agak ha, sama ada Sama ada ianya dia ni lelaki ataupun wanita ha. Dan sentiasa Ingat dalam fikiran kita bahawa Uh, kita kena ingat dalam fikiran kita bahawa kita yang perlu kita jangan harap wanita yang perlu purdah dengan kita. Wanita yang perlu hijab pada kita. Kita kena kita kena anggap diri kita yang kita yang kena mengelakkan. Kita sendiri yang kena purdahkan diri kita daripada wanita. Ha, macam hari inilah. Kan orang hari ini jaga SOP dan sebagainya. Tak nak salam pakai mask dan sebagainya. Bila mana kita anggap kita ini pembawa. Kita tak nak salam orang. Takut kita pembawa virus ini kena pada orang. Jangan kita tunggu takut orang. Orang yang membawa virus pada pada kita. Begitu juga. Ha, dengan wanita ni kita kita kena anggap kitalah yang pembawa virus. Kita yang kena tutup mata, kita kena hijab purdah. Jangan tunggu orang nak hijab purdah. Ha, kita yang takut ha, virus yang ada pada kita, virus zulumat yang ada pada kita takut pergi kepada orang lain. Ha, macam tu lebih kuat. Ketika melakukan tawaf, hendaklah pandangan Uh, berjalan di men, menumpukan pandangan mata kepada langkah yang kita berjalan jangan sekali kita jangan-jangan bolehlah jangan sekali kita mengangkat pandangan ke atas ha kiri kanan takut nampak orang mohong di kampung kita di kampung-kampung dari di desa di mana tempat ada buat roti dan sebagainya di Pakistan dan sebagainya ada tendur mana yang mana ramai wanita ha, ber, meng, uh, apa ada sekitar tendur tadi buat roti dan sebagainya maka <coughs> di tempat tersebut hendaklah kita jaga mata kita. Hmm. Kalau kita terpaksa pergi, kita hendaklah betul-betul jaga mata kita. Dan kalau kita majburi meja nak pergi esok. Oh uh... esok kita itu kerana. Ha. Mana kita kena jaga mata lah tempat tempat macam tu. Kalau boleh jangan pergi tempat macam tu. Kalau terpaksa pergi, kita pergi dengan hati-hati dengan menjaga mata kita. Hmm. Kalau sekiranya kita terpaksa Pergi ofis ataupun masuk Dalam lounge, airport Terpaksa tunggu di sana, duduk dan tunggu Di sana <coughs> Jangan kita duduk Di tempat yang ada skrin TV yang besar Di sana yang mana ada gambar Wanita-wanita yang di sana Yang mana Kalau kita duduk di sana, mata kita tak dapat jaga Taklah kita duduk Di satu sudut yang mana tak nampak skrin tersebut satu-satu Syekh Hajar kepada kita kan Dan duduk di tempat yang Tidak ada para wanita Dan sekiranya ada wanita di kawasan kita Maka duduk dengan jaga-jaga mata kita Jalan-jalan yang lorong-lorong yang mana terdapat Wanita-wanita Kolej dan sekolah Berjalan di lorong dan jalan itu Hendaklah kita yang terbaiknya kita meninggalkan lorong dan jalan tersebut. Hmm. Kalau kita terpaksa bersafar di negeri orang kafir, Amerika, England dan sebagainya, jangan kita uh, menumpukan pandangan kita kepada muka-muka mereka. Pertamanya pada musim panas khususnya, uh, para, para wanita di sana, mereka memakai separuh pakaian saja. And, musim panas di US, England dan sebagainya, mereka ni. Uh, pakai seluar pendek dan sebagainya. Dan kalau mungkin ada sejarah uh, musim sama. Dan kalau musim sejuk, kalau musim sejuk ni di sana wanita dan lelaki kadang-kadang tak boleh cam, karena banyak kali mereka memakai pakaian. Uh, mereka pakai kot uh, Pakai baju ...kot, baju apa itu, macam-macam baju jaket dan sebagainya. Kadang-kadang pakai tie dan sebagainya. Orang-orang perempuan. Hmm. Di sana mereka potong rambut pendek seperti mana lelaki. Maka untuk kita jaga mata kita adalah seperti, seperti satu musibah yang besar. Maka hendaklah kita tundukkan mata kita untuk kita menjaga iman kita. Itu pertama hari ini. Dan yang kedua dan terakhir malam ini insyaAllah untuk kita menjaga mata kita ni yang kedua hendaklah kita sentiasa mengembirakan isteri kita mengembirakan isteri kita hendaklah kita berlaku baik dengan isteri dengan perasaan muhabbat dan ulfat kepada mereka hendaklah sentiasa memikirkan tentang pakaian pakaian mereka bila mana isteri di dalam rumah berkhidmat kepada suami dengan muhabbat dan kasih sayang. Ha. Bila isteri maka khidmat lagi muskarah istimewa dan isteri menyambut suami kepulangan isteri menyambut kepulangan suami dengan perasaan senyum maka tabiat ataupun perasaan suami tadi akan terhindar daripada memandang kepada orang mahram ha. akan suka melihat kepadanya. Hmm. Cuba bayangkan hal, hal keadaan ini bila mana suami isteri di dalam rumah setiap masa setiap ketika bergaduh, bertengkar dan sebagainya, dalam keadaan tension dan sebagainya. Maka si suami tadi di di office masing-masing dia maka si suami bila nak pergi office, pejabat sebagainya tanpa makan breakfast, pergi office dan sebagainya, Kemudian di sana pula ada wanita yang tak jaga purdah, kemudian dia datang kepada kita dengan senyum. Ha. lalu dia ambil khabar kita tuan se bagaimana se tuan dah ada breakfast belum. Kalau orang lain ambil khabar kita berbanding dengan isteri yang ambil khabar kita, apa akan jadi? Bagaimana susahnya kita nak jaga pandangan tadi. Pandang. Ah, ha. jadi tuan-tuan suami isteri memainkan peranan yang penting dalam rumah. Ah ha. Uh, mengikat suami supaya suami tidak memandang ke arah luar ke arah benda yang haram berbanding benda yang halal ada dalam rumah maka dengan senyuman si isteri tadi akan menyebabkan uh, rumah tangga suami isteri akan menjadi uh, bahagia bahagia Astaga, pasti dar itu boleh tu dar tu so Jika tidak, maka dalam rumah tangga dia akan menjadi pergaduhan dan akhirnya menjadi kepada kerosakan, kebinasaan rumah tangga. Bila mana isteri yang cantik di dalam rumah, ha. bila mana sang suami bergaduh dengan isteri yang cantik dalam rumah, ha. maka sang suami, maka dia kadang-kadang dia akan mencuri melihat benda yang ada di luar rumah. Dengan sebab itulah suami isteri ni seboleh mungkin kena berusaha supaya di dalam rumah hidup hidup apa muhabbat, hidup apa perasaan kasih sayang, suasana kasih sayang dalam rumah supaya sang suami tadi dapat mengelakkan dengan mudah perkara-perkara yang kotor di luar rumah. Dan secara umumnya orang yang terlibat dalam dosa tak menjaga mata ini adalah orang yang tak kahwin. Selalunya lah orang yang belum ada isteri, maka baginya mudah untuk terlibat dalam dosa tak jaga mata ini. Hmm. Jadi, tidaklah orang yang belum kahwin, tidaklah memikirkan mencari seorang isteri yang mana dia boleh melihat, menumpukan matanya kepada isterinya. Dan Quran Majid telah turun kepada kita memberitahu kepada kita maksud seorang isteri itu adalah litas kunu ilaiha. Litas kunu ilaiha supaya kamu mendapat sekun, mendapat ketenangan dengannya. Seorang isteri yang mana mem -mem mentensionkan seorang suami, apakah dia akan menjawab di depan Allah Subhanahu Wa Taala nanti? hari ini pemuda hari ini muda pemuda hari ni kalaulah mereka melihat isteri mereka dengan perasaan syauq zauq ha, melihat dengan perasaan syauq dan zauq seperti mana mereka lebih syauq dan zauq melihat TV-TV dan filem-filem ha, malah mereka melihat isteri mereka seperti mana bidadari maka tidak akan berlaku pergaduhan rumah tangga disebut bahawa disebabkan ghalbah muhabbat muhabbat yang sangat tinggi Zulaikha ni Zulaikha ni dia begitu sayang kepada Yusuf AS sehingga setiap sesuatu dia letak nama Yusuf anak dia letak nama Yusuf ini pun letak nama Yusuf jam memulai pisau semua letak nama Yusuf kenapa dia cinta pada Yusuf setiap sesuatu barang di rumah dia dia letak dia panggil nama Yusuf hmm. sehinggalah tidak ada apa di atas dunia ini melainkan dia melihat dengan pandangan si Yusuf jadi tuan-tuan bayangkan bila mana suami dan isteri ini begitu muhabbat dan kasih sayang dengan penuh kebenaran maka sudah tentu seorang suami tadi dia tidak akan memandang-mandang curi terhadap wanita ghair mahram di luar sana. Begitulah sebaliknya dengan suami seorang isteri juga tidak akan lagi memandang kepada wanita mahram di luar sana. Wallahu taala alam. Insya-Allah esok kita sambung lagi. Mungkin kitab bab nazil ini kita habis dalam dua hari lagi. Lepas tu kita akan cari kitab lain insyaAllah Untuk manfaat kita bersama Semudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Bagi taufik kepada kita Untuk kita jaga mata kita Daripada memandang Apa yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bukan saja gair mahram Apa saja benda yang Allah ta'ala larang untuk kita lihat Supaya kita dapat menghindarinya Supaya Allah ta'ala kabul kita Mudah-mudahan dengan bacaan kita Munajat kita sikit sebanyak Allah kabul dan Allah Subhanahu Wa Taala bagi kesan sedikit wabak yang menimpa kita makin hilang Insya insyaAllah di atas muka bumi ini secara umumnya dan di Malaysia kita secara khususnya wa akhu da'wana alhamdulillahi al alamin jazakumullah khairul jazak Allahumma lakal hamdu kama anta ahlu salli ala sayyidina muhammadin kama anta ahlu wa fa'al binama anta ahlu fa innaka anta ahlu taqwa wa ahlu maghfirah اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربيانا صغارا، اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا، اللهم اللهم الله م... نقي قلوبنا من الخطايا كما ينقي الصوب الابيض من الدنس، اللهم اغسل قلوبنا بالماء الثلج والبرد، اللهم نقي قلوبنا بالماء اللهم نقي قلوبنا بالماء الثلج والبر. اللهم باعد بيننا وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اقضي حاجاتنا وهي انت ورضاك. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سي الاسقام. اللهم ادفع عنا من البلاء والوباء والمرض والمهن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفقنا لجد الدين لما تحب وترضى. وَجَلَىٰ آخرتنا خير من الأولى <سؤال> ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى سيدنا حبيبه محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير الجزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله تجمع جزاكم الله خير الجزاء